Inilah saya dalam kajian ni saya rasa sedikit kecewa sebab apa? Sebagai seorang penyelidik saya harapkan sebab dikata blok begitu, blok begini, laman web begitu, laman web begini, tetapi hasil kajian tidak menunjukkan satu apa ni proof ataupun satu statistik dan data yang boleh menjurus kepada kekerapan kita melalui blok itu akan cenderung lagi untuk memangkah pembangkang. Tak ada yang dia wujud. Sebab apa? Orang yang tengok tonton televisyen pun, orang yang harapkan surat khabar pun undi pembangkang. Dan orang yang pergi blok pula pun DBN juga. Dalam kajian ni kalau saya buat silang bandingan, cross tabulation, jadi saya tak dapat satu data statistik yang kukuh yang boleh menunjukkan satu trend, satu pattern seperti mana yang saya dapat 1999 dulu. 2004 jangan cakap lah, 2004 negatif, lebih kerap dia pergi, lebih dia meluat sebab dia dah sure dia nak bagi mandat kepada Pak Lah pasal tu. He was so sure, voters are so sure that they want to give the mandate to Pak Lah, so they don't want to hear anything about. Then when we do a study, the more frequent they serve the internet, the more dia tak percaya pada apa yang dia tak mau tengok. Itu yang negative correlation, but it was a 0.09 lah. We had measures of dispersion, variance and also measures of central tendency semua lah. Dan rumusan dan perbincangan ini to cut the story lah, kerana kita pun tak ada banyak masa. Internet dan web blog telah muncul sebagai jendela kepada kelainan. This is very important. What has happened is that the internet has and web blog has evolved into a window for a difference, a window on the truth. Some people say, some voters say it was a window on the truth. Dan sebagai wadah kepada kandungan yang berbeza daripada apa yang disajikan oleh media arus perdana, media utama. Internet dan web blog adalah fenomena trend yang memusat kepada, yes, like I mentioned just now, it's an urban phenomena and young people. Kewarganegaraan bloggers lebih digemari dan diterima oleh golongan pertengahan dan bawah, appeal more to the middle class and below. Tidak ada bukti statistik yang kukuh yang wujud dalam kajian ini yang dapat menyokong bahawa internet dan web blog telah mempengaruhi responden untuk mengundi pembangkang. Ingat, ceramah politik, ini terutama faktor Anwar Ibrahim, ini disebut dalam questionnaire yang mereka kirimkan kembali. Poster, banner dan risalah juga telah memainkan peranan dan pengaruh yang begitu berkesan terhadap pengundi untuk memilih pembangkang. Ada di kalangan mereka yang memilih TV dan surat khabar yang jarang melayan blog, ramai juga yang telah memilih pembangkang. Isu-isu yang wujud dan yang telah dimuatkan, dipamerkan oleh bloggers dalam weblog masing-masing, ni titik permulaannya. Menurut kajian saya ada banyak maklumat. But I discovered that it was the beginning. The September 2007 was the beginning, turning point for Parti Pemerintah. Telah menyebabkan para pengundi menjauhi Parti Pemerintah dan mula cenderung kepada pembangkang. Ni dia punya speciality lah, keistimewaan dia. Laman-laman web politik dan laman blog mempunyai keistimewaan di mana kandungan teks, rakaman video dapat dibaca dan ditonton berkali-kali. You can go back there and watch, like my colleague said, it is real time. And kalau dia tak pergi ke Bandar Turazak pun, dia boleh pergi Mersing, dia boleh pergi Pulau Pinang, dia boleh tonton ceramah-ceramah yang dirakam, yang disiarkan. Dan hal ini telah pun disebutkan, peranan streaming media dan web TV ini itu penting. Saya sendiri muncul di RTM pada September 18, 2007. Ini di RTM yang saya sebut. Ini amat penting, ini perlu jaga-jaga, ini perlu hati-hati. Dan saya gereng pala lah, saya heran bagaimana, sorry tu saya lah, bekas Menteri Penerangan boleh kata internet tu ialah untuk membeli tiket kapal terbang murah dan juga untuk mengikuti cerita-cerita apa ni, sensasi hiburan. Jadi benda ni telah disebut. 25 Februari pun keluar lagi Smart by Malaysia. I mentioned this is very important. Don't pay pray lah kan, tapi tak mau dengar. Okey, satu lagi ialah implikasi dalam akademik, implikasi kepada pengajian komunikasi dan media massa. Mula-mula kita ada hyponemic leader, one step flow, kemudian jadi two step flow, sekarang pada saya sudah jadi four step flow. Four step flow ni secara ringkas saya terangkan, mula-mula exposure.
exposure ni dia pergi dengar, pergi ceramah dengan kawan-kawan. Tadi kan kita ikuti pejabat, okay, rasakan. Satu minit lagi, Prof. Thank you. Then crystallization. Crystallization inilah penting. Ini proses penjernihan. Kalau saya lah pemimpin parti politik, I would worry about crystallization. Because this is the time they internalize. Reinforcement ni dia dah buat keputusan. Dia nak buat keputusan. Decision is keputusan. Jadi, ini pun ada juga implikasi kepada agenda setting function. Do the mainstream media set the agenda anymore? That one has got to be further explored. Teori penggunaan pemuasan, uses and gratification theory, kita tanya bloggers. Jadi jawapannya ialah, apakah responden puas apabila membaca kandungan di dalam blog? Sangat setuju dan setuju kalau kita ambil, hampir berapa? 38% ya, yang mereka rasa puas kerana apa yang wujud di internet dan web blog itu lain daripada apa yang disajikan oleh media arus perdana. Inilah masa depan yang saya sebut. Izinkan saya, Tuan Pengerusi, talk about the future. Ini penting. Saya nak rujuk kepada satu wayang gambar Allahyarham P. Ramlee, Pendekar Bunyah Lapuk. Di dalam adegan tu ada sebut, ini betul, bukan cubaan, betul. Dia bilang cubaan, cubaan. Saya tu cakap, ini betul. Web activism is real. Why are you, dia bilang cubaan, cubaan, cubaan. Tengok apa jadi. Jadi sekarang ni saya nak sebut di sini, I'm telling now for 2013 or 2012. Jangan bilang cubaan-cubaan, ini betul. Okey, cubaan. Okay. Digital 1.8 meter dan juga mobile TV, mobile TV dan rangkaian telefon bimbit 5G akan memainkan peranan yang lebih besar semalam bilang raya. Wallahu a'lam. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.